guys, hari ni kita nak pergi Noku dekat Sunway Putra Mall, which is yang terbaru dan kebanyakan kata besar. Jom jalan-jalan dekat Noku. And sebelum tu, jangan lupa untuk klik like button, share and subscribe. So, let's go! So, kita dah sampai dekat Noku. Dah ni, kita dah sampai Noku. Jom kita masuk. Hari ni, pergi dengan my mom. Dengan two brothers. Mama! Orang beli je tak tu. Tengah beratur. Mulalah pencarian kita. Di sini bahagian roti. Besar guys. Okay, hari ni ramai sangat-sangat orang. Tak seperti selalu. Jom kita pergi membeli. Cik. Sampai 10 bulan, so nak ambil? Mama? Nak ambil tak? Tengoklah, ada 30 kamu boleh tak? Sini section mainan. Mama beli lah makanan. Nak bawa pergi esok? Macam kicap. Ini lah. Warna merah, warna purple, warna pink. Tengok atas. Tak sampai. Okay. Jom. Ini bahagian jalan-jalan. Tengok tu. Kat sini banyak gila cawan. Cantiklah ni. Tempat pasu ni nak letak dekat dalam aquarium pun cantik juga. Ada pasu-pasu kat sini. Pasu ni cantik korang. Like seriously cantik gila. Yang ni pun sama. Sini bahagian garden. Tada! Ni section kesukaan Mak Aina. Suka sangat babak bunga ni. Korang boleh tengok bunga dia. Ni bunga yang comel-comel, kecil-kecil. Cantik-cantik. Ni cantik mah. Tapi dia setangkai. Eh, ni cantik mah. Ni. Cantik lah. Ni macam bunga daisy kan. Section cermin mata. Cantik ke? Cantik apa ni? Mana tahu warna hitam macam ni. Saya lah warna okey sikit. Ni ni. Pat. Besar lah. Saya so, dengan mata. Mata. Okey. Oh. Action makeup. Ni, pakai makeup. Ha? Pakai makeup. Dia tak nak. Kenapa? Nanti dia nampak comel. Comel ke? Eh, tak. Belilah. Okay, sekarang kita dekat bahagian mandian. Bahagian toilet. Relax, sih. Eh? Ha. Bisa dah nak beli ni? Eh, okey. Mana? Nak beli mana? Putih. Ambil lah.
Mek. Jujur. Sansot. Nak warnakan rambut tak? Warna kelabu? Haa. Warna coklat lah. Coklat lah. Cepat ya, Mek? Ni kalau macam ni. Contoh. Haa, macam ni. Kalau macam tu. Contoh. Cepat kali ke rambut ni. Yang ni lah. Nanti. Tak nak lah. Nak ni. Nak ketis. Ketis. Belakang ni apa? Ni. Wet tissue kan? Banyak. Iya, jom ni tekan. Jangan malu. Ish. Kita dekat bahagian makanan. Okey, hari dah masuk. Saya ada mesti apa? Tak apalah. Dari tak ada, ada bahagian frozen, ada bahagian dry. Saya kita jalan-jalan, okey? Bahagian favorite Aina. Aina nak try durian coklat ni. Is it sedap ke tak? Nanti Aina akan bagi korang, bagi tahu review macam mana coklat ni. Aina nak belilah. Aina nak beli milk coklat dengan durian coklat. Dark coklat pun ada tau. But this time Aina ambil biasa je kot. Stationery dia. Comi comi. Ada klip, ada buku, comel, sangat-sangat. Di sana pun ada. Buku dia comel, korang comel tengok ni. So nice. Di sini ada bahagian tabung, ada bahagian frame. Wow. Comel-comel. Oh, yummy. Nak beli untuk birthday. Nak belilah satu. Kan? Nak belilah satu ni, ada topi. Comel sangat. Nak beli satu, nak beli dua lah. Okey, dah habis. Kita nak pergi bayar. Berata. Ada tak 30? Lebih kan? Campur dengan depan tu. Kalau 60 dapat 2? Haa, 60 dapat 2. Nanti mama ambil lah lagi satu. Comel! Bayar dah. Penat lah. Comel! Kita nak balik dah. Ni. Banyaknya. Dua bag. Tengok harga. Hasil kau. Okay, jom kita balik. Bye.